Layout bagi sebuah restoran. Ini adalah pintu masuk bagi tetamu dan ini adalah pintu masuk makanan ke dalam restoran. Ini adalah kaunter bar dan ini adalah kaunter bayaran. Dan untuk hari ini, meja yang digunakan ini adalah meja 4 segi yang sesuai untuk seorang, 2 orang hingga 4 orang. Okay, let's go. Mereka servis melibatkan hidangan yang telah siap di plated dan terus dihidang oleh pemusaji kepada pelanggan. Dan saya akan menerangkan bagaimana kedudukan meja bagi perkhidmatan American secara asasnya. Kita boleh susun secara basicnya ataupun asasnya seperti berikut. Tamu boleh memilih sama ada untuk dinas secara seorang, 2 orang ataupun 4 orang. Boleh juga digabung kedudukan meja ataupun digabung di bahagian tengah dan diberi sedikit kreativiti pada susunan meja. Adalah salah satu daripada susun atur yang dipilih untuk Goridon servis. Ini adalah replika Goridon. Goridon adalah sejenis troli khas yang digunakan untuk menyedia dan servis makanan di hadapan tetamu. Selalunya Goridon akan bergerak daripada pintu masuk makanan sehingga ke ruang yang sesuai untuk servis di hadapan tetamu. Sebagai contohnya, untuk hari ini, pelajar-pelajar perlu didedahkan bagaimana untuk menyusun atur meja supaya sesuai dengan pergerakan Goridon. Sebagai contohnya, Goridon boleh lalu di bahagian ini. Sekiranya sempit, meja, kedudukan meja boleh diatur ya supaya sesuai dengan kedudukan Goridon ini ya. Dan pergerakannya boleh disusun. Sekiranya lalu di bahagian ini masih sempit, kedudukan meja boleh dialihkan ke arah yang berbeza ya. Susun sehingga pergerakan Goridon boleh bergerak. Goridon boleh diletakkan di bahagian ini untuk hidangan meja di bahagian belakang dan juga di bahagian tengah. Goridon yang kedua
boleh melaksanakan perkhidmatan di meja ini. Satu, dua, tiga dan empat. Jadi dalam keadaan meja yang telah disusun begini, Gordon yang pertama akan melaksanakan perkhidmatan untuk empat meja yang berdekatan dan Gordon yang kedua melaksanakan perkhidmatan Gordon untuk empat meja yang seterusnya. Ini adalah susun atur bagi buffet yang berbentuk I. Ini adalah bahagian untuk kita letakkan gerai ataupun kita panggil kios. Sebelah sini pun sama. Ini adalah susun atur bagi meja pada ruangan untuk tata sajian buffet dalam satu-satu masa. Kiranya anda ingin mengubah susun atur berbentuk I kepada bentuk L, anda perlu kurangkan kuantiti meja bagi mengelakkan kesesakan pada ruang makan restoran. Kemudian, anda perlu mengalihkan meja oblong untuk jadikan bentuk buffet lain berbentuk L dan juga mengalihkan meja lain menyusun mengikut kesesuaian ruangan yang ada. Bagi melengkapkan meja buffet lain berbentuk L, anda perlu isikan meja suku di bahagian ini dan anda juga boleh meletakkan hiasan centerpiece bagi mencantikkan ruangan ini. Seterusnya, ini adalah contoh susun atur buffet berbentuk island atau kita panggil pulau. Bagi susun atur ini, pelanggan yang duduk di sebahagian kanan dan kiri ruangan mudah untuk mengambil makanan di bahagian tengah. Bagi susun atur ini, kita tidak galakkan pelajar untuk meletakkan lebih dari 3 meja di bahagian kiri atau kanan kerana ini akan membuatkan ruangan lebih sempit dan sukar untuk pelanggan mengambil makanan. Bagi susun atur berbentuk island ini, kita boleh meletakkan centerpiece sama ada di bahagian tengah, di bahagian hujung ataupun di bahagian hadapan restoran. Dan centerpiece sangat penting bagi menarik perhatian pelanggan untuk mengambil makanan di meja buffet. Ini merupakan susun atur bagi Chinese set. Satu meja ini boleh memuatkan 8 hingga 12 orang. Selalunya, Chinese set menggunakan alas meja warna merah dan emas. Alatan yang selalunya ada pada atas meja Chinese set adalah Lazy Susan, chopstick, mangkuk untuk rice, soup and baby plate.